yang paling jelas ini, ramai orang mengejar duit tapi tak ramai orang mengejar rezeki. Sedangkan pemberi rezeki itu siapa? Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita kejar duit, duit ni tak habis-habis, tak cukup-cukup. Kita kejar lari macam kita dengan bayang-bayang. Semakin kejar semakin larilah bayang-bayang tersebut. Itu duit. Tapi kalau rezeki sikit pun cukup, banyak pun cukup, banyak-banyak-banyak pun cukup. Sebab itu rezeki. Tapi nak dapatkan rezeki, kita kena jagalah pemberi rezeki. Kena taatlah kepada pemberi rezeki. Jadi bila kita fikir macam tu, kita pun rasa lega. Sebab kalau kita kejar duit penat. Contohnya lah, dulu-dulu kalau Puteraharjo tu Ustaz, mula-mula kita beli rumah dulu. Saya beli rumah RM300,000, tu pun kira paling mahal dah dulu-dulu tu, betul tak? RM300,000 Puteraharjo paling mahal. Sekarang RM300,000 tak ada apa dah, betul tak? Sebelah rumah saya nak jual sekarang 1.2 juta. Dulu saya selalu cakap kat Ustaz, Bambang, kalau kita ada duit sejuta, saya nak pergi berjalan seluruh dunia. Ambuh, kita lah kata zaman budak-budak dulu. Sekarang tak larak-larak pun, betul tak? Budak-budak kita nak cerita, bang, kita nak pergi jalan seluruh dunia. Tapi baru ni bila saya tengok jiran saya nak jual 1.2 juta, saya pun kata, bang, maknanya sekarang bang, kalau kita ada sejuta nak berjalan mana pun tak lepas ni, rumah pun tak lepas ni. Betul tak? Ni nak ceritanya duit. Tapi kalau rezeki, tak tahu kok mana-mana mari. Tapi dia kena ada prasyarat untuk mendapatkan rezeki daripada Allah SWT. Jadi budak-budak hari ni kita kena ajar cari rezeki, jangan cari duit. Jadi kalau dia faham cari rezeki, jangan cari duit, Ramadan tu dia tak tinggalkan. Tapi sekarang kenapa lifestyle dia pada bulan Ramadan tak berubah? Sama je dengan bulan-bulan lain. Kerana dia faham duit bukan rezeki. Itu pertama.